Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, insya-Allah kita akan mula dengan pelajaran pertama kita khusus bahasa Arab AlQuran Nusra Baqi. Khusus ini telah dimulakan pada pertengahan tahun 2017 dan kini telah lebih pada 24 kali dikhususkan di seluruh negara, dan pada Mei 2018 khusus Bahasa AlQuran Nusra Baqi telah diiktiraf oleh College Darul Hikmah sebagai satu kursus yang efektif, dan kini kami bekerjasama di antara Baqi dengan College Darul Hikmah untuk mempromosikan dan mengembangkan kursus Baqi ini supaya lebih ramai umat Islam boleh memahami Al-Quran dan seperti mana kita membaca buku. Ini kursus College Darul Hikmah di mana presidennya ialah Datuk Profesor Ustaz Siddiq Fadil yang merupakan tokoh Ma'al Hijrah 2018 atau tahun 1440 Hijrah, dan juga Presiden College Darul Hikmah, dan juga dia merangkap juga sebagai pengerusi ahli lembaga pengarah Universiti Sains Islam Malaysia UISM. Dan saya sendiri Muhammad Yusof Baci, Haji Muhammad Yusof Baci kalau dipanggil, dan saya sendiri bukan ustaz, tapi saya sebagai seorang yang berpendidikan dalam bidang perniagaan, perdagangan dan mengajar sambilan di universiti swasta, dan saya berminat dalam Al-Quran sejak 2014 dan telah mengkaji dan mempelajarinya, dan insya-Allah saya akan dapat sampaikan kepada tuan-tuan dan puan-puan bagaimana kita boleh memahami Al-Quran secara langsung. Dengan pendekatan yang saya gunakan ialah daripada seorang awam ke seorang awam, itu from a layman to a layman, dan mudah difahami. Allah telah berfirman dalam Al-Quran surah Al-Qamar dan diulang sebanyak 4 kali ayat-ayatnya, iaitu a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa laqad yassarnal qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Dan sesungguhnya telah kami mudahkan Al-Quran bagi peringatan, maka adakah sesiapa yang mahu mengambil pengajaran atau pelajaran daripadanya. Itu satu jaminan Allah bahawa untuk pelajari Al-Quran ini mudah, dan mudah difahami dan mudah dikuasai sebenarnya, dan cuma pendekatan kita insya-Allah perlu disesuaikan dengan keadaan audiens yang ada. Dan tujuan kursus ini ialah, pertamanya ialah untuk menerangkan konsep sistem nahu dan syarah bahasa Arab Al-Quran, iaitu grammar dan morfologi. Iaitu grammar ialah bagaimana dalam sesuatu ayat setiap perkataan itu berkaitan dengan perkataan lain, supaya kita dapat tahu makna yang lebih jelas, dan juga morfologi ialah bagaimana ejaan kepada perkataan-perkataan itu berubah untuk memberi makna khusus. Dan insya-Allah dengan kita mengetahui sistem nahu dan sistem saraf bahasa Arab yang cukup mudah itu, kita akan boleh insya-Allah mula memahami ayat-ayat yang dibaca atau didengar secara langsung. Kenapa belajar bahasa Arab Al-Quran? Pertama, untuk tingkatkan mutu ibadah dengan memahami ayat-ayat Al-Quran yang dibaca, sama ada semasa solat atau ketika membaca Al-Quran. Beza sungguh kalau kita dapat memahami apa yang kita baca dalam solat. Khususnya kalau imam baca surah-surah Al-Quran
dan kita faham apa yang dibaca oleh imam, perkataan demi perkataan, dan dapat menghayati ayat-ayat itu dengan lebih baik, dan mudah-mudahan dengan cara begitu solat kita akan bertambah khusyuk dan mutu ibadah kita akan meningkat. Dan juga bila kita memahami ayat-ayat Al-Quran ini, dia sebagai motivasi agar kita suka membaca Al-Quran. Kerana membaca Al-Quran dengan tajwid dah cukup sedap, tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh baca Al-Quran dengan tajwid, lepas tu tahu maknanya dengan jelas, insya-Allah itu memberikan rangsangan kita terus membaca. Dan nikmatnya, kemanisannya cukup berbeza, insya-Allah. Dan dengan menguasai bahasa Arab Al-Quran ini, ia menjadi batu loncatan untuk menguasai bahasa Arab secara umum. Sebab kita akan belajar nahu, kita akan belajar saraf, pattern-pattern, bagaimana perkataan itu berubah, dan dengan itu kita akan dapat menguasai bahasa dengan lebih mudah. InsyaAllah, walaupun dengan kita membaca Quran dan kita tahu hukum-hukum ataupun sistem nahunya, dengan mendengar apa yang diperkatakan orang lain tentang satu topik dalam bahasa Arab, kita juga boleh memahaminya dengan secukupnya, insya-Allah. Sebelum kita teruskan, istilah-istilah yang kita akan gunakan dalam kursus ini, iaitu biasanya kalau kita biasa dengar baris atas, baris dua atas, atau kita akan guna istilah fathah untuk baris atas, fathataini untuk tanwin baris dua atas, ya. Dan untuk baris bawah, kasrah baris bawah, dan kasrataini untuk baris dua bawah. Dan dhamma itu baris hadapan. Biasa kita belajar dulu kalau orang-orang yang belajar Quran dah tahun 60-an, 70-an di kampung, kita guna istilah baris atas, baris bawah, baris depan. Tapi sekarang istilah kita akan guna fathah, kasrah, dhamma. Fathataini untuk baris dua, kasrataini dan dhammataini. Begitu. Dan apabila kita belajar ilmu perubahan perkataan, apabila imbuhan dimasukkan ke dalam perkataan, akan dikira sebagai saraf. Itu tujuannya untuk memberi makna khusus kepada tanpa mengubah makna asal. Maksudnya ialah macam perkataan Melayu, kita ada tolong, menolong, penolong, ditolong. Yang tambahan-tambahan itu tetap makna asasnya tolong, tapi kita akan tunjuk pada yang menolong, yang ditolong, dan juga pertolongan itu. Jadi begitulah maksudnya saraf dalam bahasa Arab. Bagaimana perkataan Arab terbentuk? Kita tahu bahawa hampir lebih 90% perkataan Arab terbentuk daripada 3 huruf asal. Iaitu seperti kita lihat di sini, kita ada nun, short, ra, dot, ra, ba. Jadi kalau nun, short, ra ini makna asalnya tolong. Dot, ra, ba makna asalnya pukul. Tapi dia tak boleh bunyi kecuali kita ada baris untuk bentuk bunyi huruf itu. Itu macam bahasa Inggeris dia panggil vowel, A, I, U. Dan kita ada baris pada perkataan itu, maka kita akan dapat bunyikannya dengan lebih tepat. Contoh, kita ada fa, ain, lam. Fa, ain, lam. Tadi nun, short, ra, tolong. Dot, ra, ba, pukul. Fa, ain, lam, lakukan. Jadi kalau kita ada fa, ain, lam, kita baris fathahkan dia tiga-tiga, baris atas semua jadi bunyi fa'ala, fa'ala. Jadi kalau kita pisahkan jadi fa'in lam, dan kita akan ambil contoh dot raba, kita baris fathahkan daraba, ikut pattern fa'ala, daraba, kita akan dapat perkataan yang baru.
Maksud kalau fa'ala, makna khususnya ialah dia telah melakukan. Kalau fa'ala, dia telah melakukan. Dan daraba, dia telah pukul. Jadi itu rujuk pada seorang lelaki yang telah pukul, yang telah lakukan, dan seorang lelaki yang telah dia telah pukul. Dan apabila tambah satu huruf lagi macam ini, tambah tadi asalnya fa ain lam, tambah alif antara fa dengan ain, tambah alif. Jadi asalnya ada 3 huruf, sekarang jadi 4 huruf, iaitu fa, alif, ain lam. Alif ni tak ada bunyi, dia cuma memanjangkan sebutan atau dipanggil mad. Jadi kalau nasir fa'ilun, dia tambah nun short ra tadi, tolong tambah alif, nasirun. Bentuk ni ikut pattern fa'ilun, nasirun. Jadi fa'ilun bermaksud seorang pelaku. Jadi seorang lelaki yang telah lakukan ini, fa'ilun seorang lelaki, seorang pelaku lelaki. Nasirun, kalau ini pelaku, ini tolong, penolong, seorang penolong. Itu maksud bahasa Arab, dia pattern dan dia bunyi, pattern dia memberi makna yang khusus dan bunyinya juga. Dan apa yang kita akan belajar nanti untuk mula kita memahami ataupun memahami ayat-ayat Al-Quran secara langsung, kita perlu kenal pada 3 bentuk ataupun 3 bentuk, jadi 3 bentuk perkataan perbuatan dan 3 bentuk perkataan isim ataupun nama dalam bahasa Inggeris noun. Contoh dot muraba, kita ada 3 perbuatan, iaitu daraba, iaitu kalau dalam bahasa Inggeris panggil perfect tense atau past tense atau perkara yang telah berlaku, telah sempurna. Daraba, dia telah pukul. Yadribu, satu perbuatan yang sedang berlaku atau akan berlaku. Jadi kalau ini daraba, dia telah pukul. Yadribu, dia sedang atau akan memukul. Dan bentuk ketiga ialah idrib. Idrib iaitu pukullah, perbuatan arahan ataupun komando. Jadi daraba past tense, yadribu present tense, dan idrib komando. Itu bentuk dia. Tetap ada daraba, cuma ada tambahan atau baris dia berubah. Dan kita ke sebelah sini, ini ada dipanggil isim atau noun, kata nama. Daribun, macam tadi kita ada fa'ilun, nasirun, daribun, seorang pemukul. Dan kalau fa'ilun, seorang pelaku, nasirun, seorang penolong, daribun, seorang pemukul. Dan kita tambah mim dan waw di tengah itu, jadi makrub, yang dipukul. Jadi yang dipukul, pemukul, yang dipukul, bentuknya ada mim di depan dan waw atau ra dan ba, dan darbun, pukulan, satu pukulan. Jadi kita akan pelajari nanti, kita akan cuba kenal bentuk-bentuk perkataan yang ikut bentuk tambahan huruf yang memberi makna-makna khusus. Seperti seorang pemukul, dot raba ialah pukul, daribun seorang pemukul, madrub seorang yang dipukul, darbun satu pukulan, daraba dia telah pukul, yadribu dia sedang atau akan memukul, dan idrib pukullah. Dan kita akan ini 6 bentuk perkataan ni kita akan belajar untuk kenal. Jenis-jenis perkataan. Kita akan lihat di sini bahawa perbandingan antara bahasa Melayu, bahasa Arab dengan bahasa Inggeris.
Bahasa Melayu kita lihat ada pelbagai panggil bahagian ucapan. Bila kita ucap sesuatu dalam satu ayat, dalam ayat itu biasanya ada nama atau kata nama, ada perbuatan dan ada sendi. Seperti kata saya pergi ke sekolah. Saya pergi ke sekolah, maka saya itu ialah isim atau kata nama, pergi ialah perbuatan, ke adalah sendi dan sekolah adalah isim juga atau kata benda yang menjadi objek. Jadi itulah kalau bahasa Melayu kita ada kata nama seperti semua benda. Kita ada ganti nama seperti saya, dia, awak, mereka, kamu. Ada kata adjektif seperti besar, cantik, laju, kuning, merah, warna adjektif, dan kata nama khas seperti Kuala Lumpur, bangunan KLCC, Taman Tasik Perdana, itu bukan kata nama khas. Dan kita ada kata perbuatan. Perbuatan dalam bahasa Melayu sedang berlaku atau telah berlaku. Saya pukul, saya telah pukul, saya akan pukul. Jadi sama aja bentuknya cuma tambahan telah, akan atau sedang. Dan ada kata sendi nama seperti ke, atas, di, kepada, daripada, itu semua kata sendi nama. Dan bahasa Inggeris pula kita akan lihat kita ada noun, pronoun, adjective, adverb. Noun, table, chair, semua noun lah. Kita ada pronoun, he, she, they, them, dan adjective, big, small, beautiful, clean, adverb, fast, laju, menggunakan tentang perbuatan ataupun rupa, dan verb, dan kita ada present tense, past tense dengan future tense dan command verb. Dan kita ada preposition in, above, on, to, itu preposition. Dan ada conjunction seperti and, but, therefore, thus, sama dengan kata hubung Melayu, walaupun, walau bagaimanapun. Dan kita lihat dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris ada 7 atau 6 atau 7 atau mungkin 8 bahagian-bahagian ucapan yang kita perlu kenal dan biasakan. Dan bahasa Arab hanya ada 3 saja. Semua kata-kata nama, kata perbuatan, kata adjektif dipanggil sebagai isim, itu noun. Dan perbuatan dipanggil fi'il. Dan fi'il pun sama, ada 3. Ada fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amr. Dan dia ada haraf, itu sendi. Jadi daripada 7 bahagian ucapan dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris, harap hanya digolongkan sebagai 3. Jadi insya-Allah lebih mudah untuk kita mengenali dan mengoperasikannya. Perbandingan ayat bahasa Inggeris dengan bahasa Arab. Kalau kita lihat bahasa Inggeris dalam kalau ayat ini, I gave him his book, he thanked me. Terlihat di sini, I gave him sini jadi objek. I gave him his book. His book jadi macam pemilikan possessive, untuk panggil possessive, ini panggil objek. Dan he thanked me menjadi subjek ataupun menjadi subjek yang subjek dan predikat, he thanked me. Jadi kita lihat antara him, his dengan he ini, ejaannya berbeza. Him, his dengan he. Tapi tetap merujuk pada seorang lelaki. Bentuk ejaannya berubah apabila dia jadi objek, jadi him. Apa dia memiliki sesuatu jadi his. Dan apabila menjadi subjek jadi he. Itu yang dalam bahasa Arab pun begitu juga. Cuma kalau di bahasa Inggeris ni hanya berlaku pada satu keadaan di mana pronoun ataupun ganti nama.
Kalau Melayu semua sama je, dia, tapi bahasa Inggeris, kalau bahasa Melayu, ini dia, ini dia. Saya beri dia buku dia berterima kasih kepada saya. Di bahasa Inggeris, jadi him, his dengan he. Dan bahasa Inggeris hanya berlaku, kita nampak hanya kepada pronoun him dan she. Jadi, tapi bahasa Arab, semua isim, semua ganti nama atau semua isim berubah, bukan ejaannya, tetapi baris huruf terakhirnya. Iaitu boleh jadi ha, a, i dan u. Macam kalau jadi objek, kalau kita ambil isim Allah, jadi objek di Allah, jadi pemilikan Allahi, menjadi subjek Allahu. Jadi a, i, u tu iaitu baris sama ada fathah, kasrah atau dhamma pada huruf terakhir setiap isim menunjukkan sama ada dia adalah objek, pemilikan atau subjek. Itulah nahwu yang kita akan kenali nanti. Itu perubahan pada baris huruf terakhir perkataan isim. Dan itu ada istilahnya, kita akan belajar nanti, iaitu untuk objek ialah nasab atau mansub, untuk pemilikan dia ja atau majrur, dan untuk subjek dalam rafa atau marfu. InsyaAllah kita akan sambung pelajaran kita dalam video yang lain. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.